Penasihat Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini membuat laporan polis kedua berhubung dakwaan pembabitan Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patail dan Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan dalam kes memalsukan bukti penyiasatan kes mata lebam beliau pada tahun 1998. Laporan ini dibuat ekoran tiada sebarang tindakan diambil Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung laporan pertama yang dibuatnya di Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Selangor pada 1 Julai tahun lalu. Tidak ada tindakan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia walaupun 8 bulan berlalu, dan kita tahu Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Nazri telah beritahu laporan telah dibuat dan diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara. Jabatan Peguam Negara diketuai oleh Abdul Ghani Patel. Abdul Ghani Patel terbabit dalam kes penipuan dan jenayah ini. Menyebabkan saya tidak ada pilihan kerana ini berkaitan juga dengan penyata tuntutan yang difailkan oleh Datuk Mat Zen, pegawai penyiasat dalam kes saya, dan oleh demikian memperkuat hujah saya untuk terus dengan tindakan ini. Beliau yang juga Ketua Pembangkang berkata dalam laporan keduanya beliau turut menambah maklumat berhubung pembabitan Abdul Ghani dan Musa dalam memalsukan laporan polis mengenai penahanan beliau yang dilakukan oleh ACP Koh Hong San pada 21 September 1998. Nah, fakta yang kita kemukakan hari ini ialah fakta tambahan. Saya telah meneliti maklumat-maklumat terbaru dalam penyata yang tuntutan Datuk Mat Zen dan juga mengkaji laporan Suruhanjaya Diraja yang lalu. Saya dapati ada tambahan kes bagaimana ACP Koh yang ditugaskan untuk menangkap saya juga membuat kenyataan palsu atas arahan Peguam Negara dan Ketua Polis Negara. Dan oleh demikian, saya rasa hal ini harus dibetulkan kerana pattern yang sama dilakukan dalam siasatan dalam kes terbaru dalam tuduhan yang dibuat ke atas saya oleh Saiful Bukhari. Beliau juga menegaskan laporan yang seterusnya akan menyusul jika tiada sebarang tindakan diambil terhadap laporan pertama dan kedua beliau. Sebagai warga negara, rakyat yang setia masih menggunakan jalur dan forum ataupun ruang yang dibolehkan. Ini setakat itu saya dapat lakukan. Kita sebut di parlimen, wakil-wakil rakyat kita pun dah sebut, termasuk YB Lim Kit Siang dalam sesi yang lalu. Saya ulang semalam dengan keterangan yang cukup panjang mengenai isu derhaka, mengenai isu salah laku polis, baik kepada orang Melayu, baik kepada orang India, macam apa yang laku Pugan dan juga tembakan semalam dua hari sudah di Kulim, atau orang Cina. Jadi kalau tidak kita suarakan, ia akan jadi satu masalah bagi negara kita. Kalau perkara ini boleh berlaku ke atas saya sekarang Ketua Pembangkang, dulu Timbalan Perdana Menteri, nasib rakyat tidak akan terbela di bawah institusi ini. Sebab itu saya menuntut supaya kerajaan dan Perdana Menteri khususnya mengambil langkah-langkah yang perlu supaya tindakan diambil mengikut undang-undang. Jangan bercakap soal Suruhanjaya Diraja, Suruhanjaya Polis, Suruhanjaya Anti-Rasuah, tapi tidak ada tindakan diambil. Beliau tiba di Balai Polis Damansara kira-kira pukul 11.30 pagi tadi bersama peguamnya yang juga naik Presiden PKR, R.C. Warasa.